Banyak ya perkara-perkara ni yang berkaitan dengan Allah yang perlu kepada hati. Dalam semayang perlu hati. Allahu Akbar. Kita takbir takbiratul ihram, takbiratul intiqalat Allahu Akbar. Allah kita sebut, Akbar kita sebut. Tapi semuanya kita terima dengan akal. Ada cahaya ilmu pengetahuan kita, pengenalan kita terhadap Allah, dan kita pun tahu Allah itu akbar pada akal. Cahaya ilmu pada akal ni Allah akbar tak cukup terang untuk hati, ruang hati tak cukup terang. Sebab tu bila kita sebut Allahu Akbar biasa je padahal kalau kita guna hati luar biasa itu. Allahu Akbar itu luar biasa. Tapi kenapa biasa? Kerana guna akal. Betul tuan-tuan, guna akal jadi biasa je. Alah biasalah tu Allahu Akbar. Lagi kita dengar bang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alah biasalah tu Bilal kita. Tapi orang yang mengenal hati tuan-tuan hebat hebat. Kerana bila dengar bang Allahu Akbar, Allahu Akbar, bila seorang mukmin yang guna hati pada masa itu, apa akan berlaku? Taksairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Hati akan takut kepada kebesaran Allah, menggeletar seluruh anggota. Jadi kita perlu cahaya yang khusus yang Allah limpahkan terus ke dalam hati kita, yang dinamakan cahaya yang Allah waridkan, Al-Anwar Al-Waridah. Berbagai cahaya yang Allah waridkan, yang Allah limpahkan terus ke dalam hati. Cahaya ini, cahaya yang Allah waridkan ini, sesudah kita beramal ibadat, melakukan yang diwajibkan, membanyakkan yang disunatkan, maka hendaklah kita sentiasa zikir dan tafakur. Inilah yang telah saya terangkan dalam kuliah sebelum bulan Ramadan. Sentiasa zikir, tafakur, barulah Allah kurniakan tazakkur. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Orang-orang ulul albab itu ialah golongan ulul albab itu ialah orang-orang yang sentiasa berzikrullah dalam apa juga keadaan mereka. Diri duduk ke berbaring, jaga ke tidur, sambil mereka berzikir, mereka tafakur terhadap ayat-ayat Allah yang ada di langit dan di bumi. Bila Allah sebut macam ni tuan-tuan, ada orangnya. Ulul albab itu ada. Ada sepanjang masa ada. Zaman Rasulullah ada, sepanjang sampai sekarang pun ada. Cuma kita tak kenal siapa dia ulul albab. Sentiasa zikir dan tafakur. Rasulullah itu sentiasa zikir dan tafakur, tazakkur. Ulul albab itu tazakkur. Bila tazakkur itu tuan-tuan, itu berarti cahaya dalam hati itu terang benderang. Innama yatadzakkaru ulul albab. Hanya saja ulul albab itu saja yang tazakkur. Karena apa? Karena mereka sentiasa zikir dan tafakur. Memang tuan-tuan, zikir ni tak ada tidak termasuk dalam rukun Islam yang 5. Tak ada. Tengoklah rukun Islam yang 5 apa dia? Mengucap 2 kalimah syahadah, sembahyang 5 waktu, lepas tu puasa, bayar zakat, naik haji. Ada zikir. Tapi hendaklah kita tahu tuan-tuan,
yang menyempurnakan 5 ni, syahadah kita, semayang kita, puasa kita, sedekah kita, haji kita, apa dia? Zikrullah. Apakah amalan yang mula-mula Allah syariatkan dalam Islam? Jawabnya zikrullah. Saya dah banyak kali sebut Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Ini 5 ayat inilah yang disampaikan oleh Jibril dalam pertemuan Jibril dengan Nabi Muhammad kali pertama di dalam Gua Hira di atas Jabal Nur. Kita hendaklah tahu kenapa 5 ayat sikit sangat ni. Kemudian kita tanya juga, kenapa Allah pilih 5 ayat ini untuk disampaikan mula-mula kali kepada Nabi? Cuba kita tanya, kenapa? Tentunya jawapannya Allah pilih kerana mengandungi amalan yang sangat penting. Kalau tidak penting, kalau tidak terpenting, Allah tak pilih. Banyak ayat lain banyak ayat lain. Sembahyang difardukan pada masa malam Isra' dan Mi'raj pada tahun 13 sesudah Rasulullah 12 tahun menjadi Nabi dan Rasul, baru difardukan sembahyang. Tapi zikir ni, zikir dan tafakur itulah amalan yang mula disyariatkan. Pasal apa? Untuk menjadi asas seluruh ibadat, untuk menjadi asas seluruh rukun Islam dan iman. Maknanya rukun Islam dan iman itu akan sempurna kalau seseorang itu sentiasa zikir dan tafakur. Kalau tidak, tak akan sempurna. Ini dalam kita tengok sejarah Quran begitu. Cuba kita tanyalah tadi, kenapa Allah Ta'ala pilih 5 ayat ini, sedangkan ayat Quran dia 6,660 ayat? Kenapa? Jawabnya kerana ayat yang pertama dan ayat ketiga memerintahkan Nabi supaya berzikir dan tafakur, supaya apa? Hati Nabi itu jadi hidup, diterangi oleh cahaya seterang-terangnya. Memanglah Rasulullah itu dapat wahyu, tapi persediaan pada diri Nabi itu sebagai makhluk disediakan oleh Allah dengan zikir dan tafakur. Ayat pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra itu maknanya, tuan-tuan, engkau sebut, engkau ingat nama Tuhan kamu sehingga sampai ke tingkat dengan nama Tuhan kamu Allah.